selam aydın gel. Neskendir indikatu? Beytepiyas genosayet indikom. Manfaat kalau dengan gaya, mih manfaat kalau dengan gaya, dalam word milo, dalam wira mungkin dah terkom, ini taman jannah sahaja nada. Selamat, Yohan itu segala, mana ni Yohan itu selamat itu segala. Alamak, kafun standar tu ni tak berkar, alamak standar tu ni tak berkar. Betul pehagum, international law. Tak abai anda tiada law, selamat itu segala, kudu ia terhagum. Kudu saya cakap sendiri fatu. Lelu cara sana cuci susah, dalam sari ya. Di orang umum di sana pasti ada di sasta sasta bih yang lebih bicara macam ini. Ini barang kerana cuma ikut doktor berkata orang bersedia. Ambil kata, yo orang mahu, law orang mahu, law rasul sedih. Law orang mahu lihat itu kemana dalam ikhlas itu. Justice itu, kulit mereka. Selesai di sana balik menderet. Wenjaroj, nusul mendekau malam. Betalai, betalai dengan kami berbakti pada kamu. Tarik kaca juga tuan mereka. Tiap hari anda hantu. Resver se mendekat, mana menon? Badan berbuat lain lagi. Alam yang akan, yang akan tersebut. Alam. Mungkin yang hormat kafir kata begitu, na alam yang akan tersebut. Dan lebih kebulo dan baru kita tersebut. Aham zaman kebulo Sudan setelah kebulo waktu berzina umur yang niar kilometer itu pergi ke tanah lebih lebar. Tetapi kami tuar terlibat zaman ini. Selesai ini hulu itu pergi ke tanah kebal cikgu calu alat dalam mobil Facebook lay zina lay tak jual. Aham bandaras selfie terlibat. Nun saya susu hulu kapal juga nak mengkasar kasona step by step mandinya awal ni salam ayah anak sekitar kasikan susu jadi ragam nazi ni ada salah cuci susu ini mana susu itu panas menatah kena nama ada tu ni mara di jemur kita tak kasikan cuci mara susu kita cuma kita mesen zaman sekarang itu lagi mara cuci kalau mau macam bayu kalau mau macam ini cuci kredit kan bank orang mara cuci nama zaman ini cuci sana yang ini zaman mara fat sebelum ni mata Kamu tak nak berona berona? Ia berucasan berkata nak berucut, tak nak berona berona. Sekarang berucasan berkata moral dan berbudaya ni sekali. Ibuasa politika, fatah ini termasuk fundam nature. Ibuasa politika lazim mati fatah mungkin ada juga. Ibuasa politika dalam fenakarnya, demokrasi Israel membaca angkat fatah dulu berkata termurah malu sekali. Sekarang berbudaya tak nak berona berona. Dan nasib demam itu selama ini, nasib saya cikgu so, anda demam itu. Sintalah, orang membangun asu soj, kena subal awak ye, yang lain sebaju. Sebab warna cikracin, sebab buat makakan, berdemam mati selain. Jadi berkata murni, sekarang ini cuma orang berdoa bersuk dari zaman fajar. Berarti orang mah banyak sefir, sefir dari tu naya dengan keformino. Ia zaman cah, selamai zaman cah, selamai zaman cah. Dalam ini mana tiap-tiap serat mana. Ia fikir serat itu dalamnya politik yang cahal lebih selain nama. Ferdivi tuh mulu bangun nesamun macam ni berbaju. Ia fikir tak amat kemana ni politik atas nama nesamun si gabaju. Ini agak fikir serat ni politik atas nama nesai. Nasar mohon mendengar masanya aku ni berkata masanya cuma orang cikgu. An kami gaya kita asal kita saja, udah terang bisnes itu okay politik atas ni sila. Kalau politik atas itu, ya sedar, ya fikir serasa kalau terus tidak cina orang mikat. Nasi masalah tu aje guru, ya fikir itu aje, mabit ya tak asal saya kon, ya fikir serasa tu ya politik aja nasi lain lepas, ya ni politik aja nak fikir serasa tu, lemah sakti, ini zaman saya usah. Jadi demokrasi serat, jadi fitur serat kembali. Kalau politik itu sedang diundang, misalnya di diskusi madrak, sudah diurutkan. Jadi fitur serat itu membicarakan soal sains, soal sains sama, sanak yang dalam madrak tadi diurutkan. Apa yang saya hendak? Walaupun saya hendak, betul kalau kita berdua sotan. Yang awak hendak kalian dorong ini kerja macam apa? Dengan buat apa? Kita fitur mana? Awak nak lepas selama ini macam apa? Jadi kita sentuh selama ini, selesai. Zin yang aku nafatar kerja ni, dia ada motor sekolah nafatar ini cuma, ini cuti di situasi ni yang kaisar lembaga ni. Yang ini pada rasul tanya demokrasi parti kerja fitur terkaya kami, mana jawab cium dengan otak. Dari media zaman macam ni kena kita bermadrak, ini fitur terkaya kami sekali kena ber. Yang ini jis kau jis nasa ala gini. Zarem lalu ini koi, ya media ni kena kiri. Betulai yang awak kafizat yang lalu, ni kena kiri anda madrak kena bermadrak cuti nasa mana. Bagaimana bersih bandar Rust nazi yang dinasanya cuci bandar Rust dengan demokrasi parti presiden atau skinder negara cemerlang, lelaki kafirnya meralucin, bertahazawi dijegadab, mengist saifat acobika, bandar Rust dengan demokrasi parti bagaimana lemosari asbab salam itu beliau cila lelaki amara jatuh beliau cagui nazi ini terkesan awam sekali. Saya kata skinder negara cemerlang betulai. Kadang-kadang kalau dizi kadmo
አይቶ ነበር ኢትዮጵያ ውስጥ እንደ አይነት ችግር ሊመጣ እንደሚችል ንቅቶች በጣም ጎልተው ስለሚታዩ ሀገራችን አደጋ ላይ ነው ያለችው እና ጥንቃቄ ያስፈልጋል ዓለም አቀፍ ኮሚኒቲው ይህንን ሊከላከል ይገባል የሚል ማስጠንቀቂያ ደወል ሲደውል ነበር በየሄደበት ቦታ እዚህ ፓርቲም ለፓርቲም ባለስሜን ነገር ያስተጋባ ነበረ ነገር ግን የሚሰማ በተለይ ከመንግስት አካል የሚሰማ አልነበረ አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ትልቅ መሰረታዊ ችግሩ ይሄ የዘር ፍጅት መከሰቱ ብቻ ሳይሆን ዲስፕሌስመንት ማንነትን መሰረት ያደረገ መፈናቀል መከሰቱ ብቻ ሳይሆን ይህንን ሊቆጣጠር የሚችል የፍትህ ስርዓት አለመኖሩ ትልቁ ችግር እንደምታውቁት የፖለቲካ መዋቅሩን ተከትሎ ፍርድ ቤቶች የተዋቀሩት በብሔር ነው። ፖሊስ የተዋቀረው በብሔር ነው። የቤንሻንጉል ጉሙዝ የሚባል ፖሊስ አለ። የኦሮሞ ፖሊስ አለ። የኦሮሞ ፍርድ ቤት የሚባል ፍርድ ቤት በተፈጥሮ ነፃ ነው። ማንም ብሔር የሚቆማል። ፍርድ ቤት ፍርድ ቤት ጀስቲስ ለፍትህ ያቆማል። እነዚህ እኛ ግን ያዋቀርናቸው ለየብሔሩ የብሔር ፍርድ ቤት አለ፣ የብሔር ፖሊስ አለ፣ የብሔር አቃቤ ህግ አለ። እዚህ አንድ አካባቢ ጀኖሳይድ ሲፈጸም፣ ግጭት ሲፈጸም ያ ለዛ ለብሔሩ ቆም ያለው የሚለው ፖሊስ እና ፍርድ ቤት እና አቃቤ ያንን በማንነት ላይ የተመሰረተ ወንጀል ፈልሎ አውጥቶ ለህግ ሊያቀርብ አይችልም። እንዲህ አይነት መዋቅር የለም። እስከ ፌዴሬሽን ምክር ቤት ድረስ ብትሄዱ ይህንን ሊታገል የሚችል ዘር ማጥፋትን፣ ማንነትን መሰረት ያደረገ ግጭትን፣ መፈናቀልን ሊያስወግድ የሚችል ወይም ሊቀንስ የሚችል መዋቅር ፍትህ የለም ማለት አንዱ ያነሳ ዋናው ነገር እንግዲህ የኢትዮጵያ ህዝብ ነው ራሱን መጠበቅ መቻል አለበት። የኢትዮጵያ ህዝብ እንደ ህዝብ መነሳት፣ በተለይ በጀኖሳይድ ላይ በዚህ በግጭት ላይ መነሳት፣ ራሱን መከላከል መቻል አለበት። ደግሞ እንደነ እስክንድር አይነት ሰዎች አረ ሀገሪቱ ውስጥ ጀኖሳይድ መጣ እንጠንቀቅ ያሉ ሰዎችን ወህኒ ቤት አስሮ ግን በጣም ብዙ ሰው የሚያፈናቅሉት እያስራቡ በረሃብ የሚገሉት ብዙ ሰዎችን እየቆራረጡ ሜዳ ላይ የጣሉትን ሰዎች ፍርድ ቤት ያቀርባቸዋል። እና ይህ በጣም በታሪካችን ውስጥ አንድ ትልቅ ጠባሳ የማይ ሲምፕተም አይቻለሁ እንድጠቀቅ ያለውን ሰው ወህኒ ቤት ወስዶ እያመላለሱ ቀጠሮ በምን መከራ እያሳዩ፣ በሌላ በኩል ግን ይህ ሁሉ ወንጀል ሲፈጸም ምንም እንዲያደርጉ አልቻሉ ብቻ ሳይሆን ራሱ ከመንግስት ባለስልጣናትም ራሱ እየተባበሩ እነዚህ አይነት ሰዎችን እያጠፉ ወንጀለኞች እንዲፋፉ እያደረጉ ነው ያሉት። እኔ በቅርብ ቀን የገጠመኝ አንድ ነገር ልንገራችሁና ልጨርስ። የዚህ የዓለም አቀፍ ለታማኝ የሚመሩት አለ አንድ ግሎባል አሊያንስ የሚባል እና እንደ አጋጣሚ እዚህ ኢትዮጵያ መጥተው ነበረ ለጉብኝት የችግሩን መጠን አይተው እርዳታ ለመስጠት ማለት ነው። እና ጨርሰው ስራቸውን ጨርሰው ሊሄዱ ሲሉ እንደዚሁ ጠርተውኝ ነበር። በዛ በእነሱ የመጨረሻ ስብሰባ እና እዛ ላይ ሲናገሩ የነበሩት አንዷ ጋዜጠኛ እዛ አብራ ሄዳ የነበረችው ስትናገር መተከል አካባቢ ተፈናቅለው ያሉ ወገኖች እርዳታ ነው ማለት ነው። በነገራችን እኛ እንኳን አገኘን ያሉት እነዚህ ግሎባል አላያንስ ተወካዮች መጥተው ያሉ ወደ 22000 የሚሆን ነው በቀይ መስቀል መዝገባ መሰረት። ነገር ግን እኛ ስንገምት 40000 ይሆናል አሉ። ሌላ 50000 ደግሞ ዘጠና ሺ ነው ተፈናቀለ የተባለው። ሌላው 50000 ደግሞ የት እንዳለ አላወቅም። ወደዛ እንሂድ ስንላቸው የተኩስ ቀጣና ነው አሉ። ነው የሚገርመው ነገር ግን እነዚህ 22000 የሚባሉ 40000 የተባሉት ሜዳ ላይ ፈሰው ሶስት ድንኳናት እንደዚህ ናት ያለችው አሉ። የተደራረቡ ስለስ መተኛታቸው ብቻ አይደለም የሚያሳዝነው፣ እርዳታ እንዳይደርስ እንዳያገኙ ተደርጎ ኢንተርቪው ማድረጋት ሴት መሀል ላይ ወደቀች አለች። እያወራኋት እያለው ለካ እሷ ብዙ አውርታት አለች መሰለኝ እንግዲህ እና ያቺ የደከመች ላት እንዴት ወደቀች አለች። ኢንተርቪው እየተደረገ የሰጠናትን አንድ ሊትር ዘይት እና አንድ ኪሎ ናት 5 ኪሎ ዱቄት መሸከም አቃታቸው። ሰውነታቸው ደግሞ ቀራ። ይሄ አንድ ትልቅ ጀኖሳይድ ማንነት መሰረት ያለው እነዛን የተፈናቀሉ ሰዎች አሁን ኢትዮጵያውያን እኛ ራሳችን ሆን ኢንተርናሽናል ኮሚኒቲ ቢያንስ በስንዴ እና በዘይት እንኳን ተረድተው ምግብ እንዲበሉ እንኳን የማይደረግበት ሀገር ነው ያለው። ይህንን ነው እስክንድር የተቃወሙ። መፈናቀልን ነው የተቃወሙ እስክንድር፣ ግፍን ነው የተቃወሙ እስክንድር፣ ጀኖሳይድን ነው የተቃወሙ እስክንድር እና አብረው የታሰሩት ወገኖቻችን። እነዚህ ሁሉ ወህኒ ቤት ጥለው ወንጀል የሚፈጽሙ ኃይሎችን ግን በፍርድ የማይቀርቡባት ሀገር ናት ማለት ነው።